Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, ini adalah kelas saya yang saya wujudkan untuk PDPR dan ia adalah virtual class di mana murid-murid saya akan masuk ke dalam kelas dan duduk di tempat masing-masing. Mereka juga akan bergerak ke kumpulan masing-masing di meja yang telah ditetapkan dan bahan telah disediakan di stesen tersebut. Bagaimana untuk menggunakannya? Jom kita lihat. Hasilkan virtual classroom yang boleh kelihatan seakan-akan kita dan murid-murid berada di dalam kelas yang sama, kita boleh menggunakan satu aplikasi yang dipanggil sebagai Qumo Space. Okay, just type saja Qumo Space app. Okay, bagi pengguna baru, kita akan nampak di sini Qumo Space. Okay, just click saja di sini untuk sign up. Okay, bila anda dibawa ke paparan begini, just click saja try for free. Okay, try for free, sign in with email, okay, sign in with Google. Ini adalah akaun yang telah diwujudkan. Okay, kalau anda lihat di sini, ia ada. Okay, ini adalah profil untuk pengguna berserta dengan email yang digunakan dan anda akan lihat di sini, your space. Okay, space kita akan diwujudkan setelah kita sign up untuk menggunakan Qumo Space. Untuk pengetahuan semua, penggunaan Qumo Space secara percuma mempunyai beberapa kriteria yang berbeza dengan penggunaan Qumo Space yang berbayar. Okay, bagi penggunaan Qumo Space yang percuma, kita diberi kemudahan untuk menyediakan satu space tetapi unlimited rooms. Kita satu nama. Okay, contoh kat sini, bila dah masuk part ni, klik saja join space. Okay, join space anda akan dibawa paparan begini. Nak gunakan mikrofon? Yes. Dan yes untuk kamera. Okay, jadi klik saja di sini. Join. Okay, bila dah klik join, anda akan dibawa paparan bilik-bilik yang ada. Okay, ini adalah rooms-rooms yang ada. Jika lihat di sini, satu room boleh memuatkan 30 peserta dalam satu-satu masa. Tetapi kita boleh membuat banyak rooms. Okay, just add room di sini untuk create room yang baru. Di sini saya akan create room yang baru. Just click add room. Okay, ada pelbagai template yang boleh dipilih. Sama ada nak pilih template ataupun nak mulakan dengan scratch, build your own room. Okey, kita namakan room tersebut. Nama okey, kita namakan sebagai nama kelas. Okey, tiga utarit. Kita boleh pilih saja mana-mana yang sesuai untuk kelas. Boleh pilih, ada banyak template yang ada di sini dan ianya sangat menarik kerana ia kelihatan seperti kita berada di tempat tersebut. Contoh di sini saya ambil template classroom. Klik save. Baiklah, ini adalah kelas room yang telah diwujudkan. Okey, klik saja di room yang baru diwujudkan tadi iaitu 3U tarik. Okey, tips for getting started ada arahan di sini. Use arrow key. Cara nak menggerakkan kita menggunakan arrow key. Atas, kiri, kanan, bawah. Ataupun boleh menggunakan WASD untuk pergerakan. Baiklah, ini adalah room yang telah diwujudkan sebentar tadi untuk kelas 3U tarik. Okay, kalau kita nak lihat keseluruhan room tersebut, boleh gunakan saja fungsi kat sini, plus dan minus. Okay, nak kecilkan ataupun besarkan. Tapi kalau kita nak tengok keseluruhan room tersebut, just klik saja di hujung ni, M. Type saja M ataupun klik map. Kita akan nampak keseluruhan bilik tersebut. Okay, kita tengok menu yang ada dalam Qumo Space. Okay, fungsi chat. Fungsi chat boleh digunakan untuk kita berkomunikasi dengan peserta ataupun dengan murid. Sama ada kita ada dua pilihan. Sama ada kita nak berkomunikasi secara keseluruhan dengan semua peserta ataupun kita boleh berkomunikasi secara persendirian bersama dengan peserta. Okay, just kita klik saja di titik tiga yang ada. Okay, titik tiga dan kita boleh berkomunikasi dengan hanya murid tersebut saja. Message tu sampai dekat murid tersebut saja. Orang lain tak tahu. Okey ya.
Fungsi chat juga boleh digunakan untuk menghantar maklumat ataupun link-link yang berkaitan sekiranya murid tak dapat nak buka ataupun ada masalah semasa sesi PDPR. Okay, just tinggalkan saja mesej di ruangan chat. Okay, bagi people di sini, nombor ni menunjukkan bilangan peserta yang ada pada sesi tersebut. Contoh kat sini ada satu, saya seorang saja. Kalau ada murid yang masuk, akan bertambah bilangannya di sini. Dan bila kita klik di kat sini, okay, nampak kat sini saya sebagai host. Selain daripada itu, bila ada murid masuk dan ada pertambahan murid, just klik saja di titik tiga yang ada di tepi untuk kita assign co-host. Okay? Untuk segala aktiviti dan juga tindakan yang berlaku di dalam room yang telah diwujudkan, hanya host dan co-host sahaja yang boleh bertindak. Okey, kamera di sini. Okey, jadi kita akan lihat siapa yang sedang berada di dalam room tersebut. Okey, bolehlah galakkan murid untuk buka kamera supaya kita nampak murid berada di depan kita. Okey, pergerakannya adalah klik kiri kanan atas bawah untuk menggerakkan kita yang berada di dalam room tersebut. Okey, mikrofon, pastikan kita dah turn on mikrofon untuk bercakap. Okey, broadcast. Broadcast bermaksud di sini sekiranya kita sedang bercakap, kita nak highlight kita sedang bercakap pada waktu tersebut, boleh klik broadcast. Okey, sama ada kita nak broadcast di dalam bilik ni saja ataupun everyone's in all rooms. Tadi saya dah tunjukkan ada beberapa room boleh diwujudkan. Okey, jadi kalau kita bercakap untuk this room saja, main, maksimum 30 orang boleh mendengar. Tetapi kalau kita klik everyone in all rooms, maksudnya jika bilik tersebut ada 30, 20, 20, jumlah 70 orang boleh mendengar. Okey, klik saja di sini untuk membuat setting. Okey, start broadcast. Sekiranya saya start broadcast, okey, paparan orang yang sedang bercakap akan kelihatan di sini. Guru boleh broadcast dan murid juga boleh broadcast. Dan pastikan murid membuka kamera dia supaya kita boleh nampak dia sedang bercakap. Okey, seterusnya. Screen share. Paparan screen share di sini adalah sama macam kita screen share semasa membuat PDPR di dalam platform yang lain, ya. Okey, kita boleh broadcast sama ada dalam room ini sahaja ataupun everyone in all rooms. Kalau ada 10 rooms, ada 300 peserta, 30 setiap room, jumlah 300, kita nak semua mendengar, kita klik saja everyone in all rooms. Tapi kalau untuk satu kelas tu saja, kita klik this room. Okay, select screen share source, kita boleh screen yang mana kita nak gunakan. Okay, so start broadcast. Contoh saya nak broadcast, macam biasa kita boleh pilih sama ada nak broadcast window, Chrome tab. Okay, kalau ambil entire screen ni susah sikit lah sebab nanti orang akan nampak apa yang sedang berlaku, kita tengah buat apa masa tersebut. Jadi kita fokuskan hanya untuk PowerPoint presentation ataupun menggunakan Chrome tab yang lain yang kita nak gunakan semasa PDPR tersebut. Okey, klik saja share. Dan untuk pengetahuan semua, untuk menggunakan fungsi screen share ini, hanya co-host dan juga host sahaja yang boleh bertindak. Sekiranya kita ingin murid yang membuat pembentangan, kita nak murid membuat pembentangan, nak share screen, pastikan kita melantik murid tersebut yang membuat pembentangan untuk menjadi co-host supaya dia boleh share screen tersebut. Kalau tak, tak boleh share screen. Share screen hanya boleh kepada co-host dan juga host saja. Ini saya fokuskan kepada package yang percuma. Okey, kalau kelihatan di sini, okey, kita sedang present dan murid akan nampak presentation ni di screen masing-masing. Okey, seterusnya saya stopkan presentation. Okey, exit room, sekiranya dah habis kelas nak keluar jadi exit room. Okey, kita tengok pula setting di sini, ya. Setting di sini adalah sangat penting. Okey, sama ada dari segi kita nak gunakan kamera, kamera yang mana satu untuk murid lihat, dan mikrofon supaya tiada masalah audio. Okey. Okey, kita boleh klik kat sini. Mungkin bila kelas dah bermula, sebab once murid masuk, dia akan bunyi bell ring. Dia akan bunyi bell bila murid masuk. Kalau rasa terganggu, boleh saja unclick kat sini, ya. Play sound for new message. Kalau rasa tak nak terganggu, just klik saja. Kalau rasa ia sangat penting, just klik saja. Okey, ya. Ini adalah perkara yang boleh digunakan untuk menggerakkan kesa ataupun menggerakkan diri kita sendiri. Kita nak berjalan di dalam bilik tersebut. Okey, audio range ini adalah sangat penting dan sangat sesuai untuk digunakan bagi pelbagai aktiviti. Ok,
Okey, kalau kita klik kat sini ada 4 pilihan audio range. Bagi audio range, kita boleh lihat bulatan yang berada di sekeliling kita. Maksud kalau bulatan ni, range tersebut sahaja yang dapat didengar suara. Kalau kita memilih quiet, nampak ya? Quiet dia kecil. Kalau normal, dia besar sikit. Kalau pilih loud, lagi besar. Dan next, untuk memulakan kelas supaya semua dengar arahan, klik saja entire room. Jadi, bila kita klik entire room, satu kelas akan dengar arahan dan juga dengar apa yang perlu dibuat pada waktu tersebut. Okey, fungsi selain daripada tu, fungsi untuk quiet, normal dan loud ini adalah sangat sesuai untuk digunakan semasa aktiviti berkumpulan. Contoh aktiviti berkumpulan sama macam kita gunakan semasa breakout room. Okey, kalau kita klik saja normal, okey, contoh klik sahaja normal. Jadi suara saya hanya akan dapat didengar di kawasan yang bulat ini sahaja. Sekiranya ada 10 murid di dalam kawasan bulat ni, 10 murid sahaja akan dapat mendengar arahan. Okey, jadi ini adalah sangat sesuai untuk aktiviti berkumpulan sebab dia melibatkan kumpulan yang kecil. Kalau kita nak buat penerangan untuk satu kelas serentak, pastikan setting ini telah ditukar kepada entire room. Bila dah entire room, jadi semua murid boleh dengar. Okey, kadang-kadang bila kita bercakap, murid tak dengar sebenar sebab setting kat sini. Pastikan entire room untuk memberi lecture kepada semua murid supaya mendengar sebelum bergerak ke quiet, normal ataupun loud untuk aktiviti berkumpulan. Okey, kita tengok map yang ada di sini. Map yang ada di sini menunjukkan pergerakan murid ketika PDPR sedang berlangsung. Kadang-kadang kita tengah bercakap kan, kita nak tengok murid. Kalau secara keseluruhan macam ni tak nampak. Jadi, kita boleh lihat di dalam map. Okey, next adalah button edit. Button edit ini adalah sangat menarik untuk kita mereka, untuk kita create satu kelas kita yang sangat berbeza dengan orang lain. Okey, ada template, kita gunakan template. Tapi kita gunakan fungsi edit untuk menambah perkara-perkara yang lebih menarik. Okey, klik saja edit. Kalau kita tengok edit dekat sini, kita boleh customize room. Okey, kita boleh customize room dengan klik saja button edit. Ataupun shortcut dia just type E. Okey, bila kita type E terus dibawa ke menu edit. Apa yang boleh diedit? Macam-macam kita boleh edit. Flooring, nampak? Ha, kita rasa nak tukar dalam bentuk tiles ataupun ceramic, just click saja dekat sini. Okey, dan dia berubah. Okey, sekarang saya tukar grass. Okey, jadi nampak seakan-akan kita berada di padang. Okey, ataupun kita berada di taman untuk sesi PDPR. Padahal kita hanya berada secara atas talian. Okey, jadi back dekat sini, saya ambil marble. Okey, fungsi yang ada dekat sini adalah percuma. Okey, dan seperti yang telah saya maklumkan tadi, nak create ni hanya boleh kepada host dan juga co-host. Sebab saya pernah cuba nak assign murid untuk dekor dia punya kelas sendiri tapi tak boleh. Sebab murid bukan host ataupun co-host. Hanya co-host sahaja yang boleh. Kalau kita assign kelas monitor, okey, kelas monitor bolehlah tukar. Dengan syarat murid tahu macam mana nak buat. Jadi saya tukarkan balik dekat sini jadi ni. Gelap sikit kan? Okey, tak apalah. Kita tengok fungsi yang lain pula. Seating. Okey, dari segi kerusi nak buat macam mana? Mungkin semua tu kerusi lecture saja. Nak buatlah satu suasana yang agak berbeza. Jadi, cikgu nak berada dekat mana? Ada pilihan furniture yang ada dekat sini. Nak masukkan sofa. Okey, boleh masukkan sofa. Just click saja dan drag. Okey, drag sofa dah berada di sini. Okey, contoh kat belakang ni kan? Okay, kalau rasa tak sesuai, bolehlah kita bawa ke tempat lain. Kita bawa ke tempat lain. Lepas tu, kita pusingkan dia. Facing kat sini, pusing. Nampak dah berbeza kan? Okay, ni nak masukkan sofa. Okay, ikut kreativiti cikgu masing-masing nak letak apa dalam kelas kita. Okay, seterusnya kita tengok ada pula fungsi yang selain daripada tu ada tables, decor, ground, activities. Okey, kalau activities kat sini ada macam-macam. Kita ikut tema. Kalau misal kata tema tu kita nak sediakan satu bilik yang ada unsur hiburan supaya murid boleh enjoy lepas kelas ke, bolehlah masukkan piano. Sebab bila kita masukkan piano kat sini, nampak? Dia berbunyi. Okey, saya keluar saya tak dengar sebab saya bukan dalam range tu.
Kalau saya dalam range ni, saya akan dengar bunyi piano. Murid pun kalau dia berada dekat luar daripada range piano ni, dia tak akan dengar bunyi piano. Okey? Jadi kita tengok balik edit ni. Activities yang ada, signage yang ada dekat situ menunjukkan apa aktiviti yang boleh dibuat. Okey, gambar-gambar ni menunjukkan activities yang boleh dibuat. Contoh kalau kita letakkan chess dekat sini. Okey, kita letakkan chess kat sini, memang dah link terus kepada chess online. Okey. Okey, contoh kita klik kat sini, kita akan dibawa ke online chess. Okey, sangat sesuai kalau kita nak melaksanakan mungkin aktiviti core curriculum, indoor games, jadi main online chess. Ada banyak yang boleh dibuat. Okey, cuma kita kena customize ikut kreativiti masing-masing. Okey, kita tengok lagi function edit di sini. Okey, kita boleh edit activities. Ada macam-macam activities yang ada dekat sini dan semua yang ada dekat activities ni akan dilinkkan terus ke online. Sama ada secara games tu sendiri ataupun contoh kalau kat sini YouTube. Okey, YouTube ni kita boleh dapatkan YouTube yang mana kita pilih untuk sesi PDPR tersebut. Sesi yang bersesuaian. Okey, contoh kita masukkan satu YouTube dekat sini . Okey, kita masukkan YouTube, masukkan TV ni dekat dalam kelas. Okey, hanya drag sahaja. Okey. Kita nak tambah lagi satu YouTube dekat sini lah Konon. Okey, kalau YouTube dekat sini kita dah cancel. Kita nak berada di sebelah kanan pula. Okey, YouTube. Bila dah ada paparan YouTube dekat sini, kita hanya klikkan sahaja. Okey, kita klik dekat tengah. Dan pastikan kita tahu apakah URL YouTube untuk sesi PDPR tersebut. Dan paste sahaja di sini. Okey, kalau audionya boleh pilih sama ada nearby ataupun entire room. Kalau nearby, hanya dalam range bulatan tu sahaja yang akan dengar. Tapi kalau entire room, semua murid boleh dengar. Okey, klik save. Okey, bila kita dah save, kita akan nampak efeknya dekat sini. Okey, YouTube tersebut telah masuk dalam screen di dalam room ini. Okey, hanya host dan juga co-host sahaja yang boleh bertindak. Sama ada nak play ataupun stop. Okey, pause. Seterusnya kita tengok fungsi yang ada di bahagian custom ni. Fungsi custom yang ada di sini boleh digunakan untuk kita menambahkan lagi item-item yang bersesuaian di dalam kelas tersebut. Item yang boleh di custom adalah custom image, link, GIF dan juga sign. Apa yang perlu dibuat hanyalah klik saja di sini, klik dan drag letakkan di mana yang kita nak letakkan bahan tersebut. Okey, bila kita dah masukkan ke dalam room, klik di tengah ni dan masukkan link gambar tersebut. Buat pengetahuan, gambar yang dimasukkan mestilah gambar yang secara online. Pastikan kita tahu link gambar tersebut, klikkan saja URL link gambar tersebut dan save. Kat sini kita nampak saya masukkan Bitmoji. Okey, kalau kita nak linkkan gambar ni dengan bahan yang ada pun boleh. Pastikan kita tahu link. Contoh dekat sini kita nak masukkan link untuk peta, untuk globe yang ada dekat sini. Kita nak masukkan maklumat yang ada dalam gambar tersebut. Contoh dekat sini ada gambar globe. Jadi saya nak masukkan maklumat berkenaan dengan Earth, Google Earth. Pastekan link dan save. Jadi bila murid klik dekat sini, murid dapat mengakses bahan dan juga informasi dalam gambar tersebut. Begitulah seterusnya dengan gambar-gambar yang lain kalau kita masukkan dan pastikan gambar tersebut dalam bentuk vektor PNG, transparent. Kalau gambar yang ada kotak tu jadi tak berapa cantik lah. Okey, kalau tengok fungsi yang lain dekat bahagian custom, kita juga boleh memasukkan custom link. Contoh custom link di sini, kita klik sahaja dan drag letakkan bahan. Contoh kat sini saya nak masukkan bahan untuk pengajaran dan juga bahan perbincangan di dalam kumpulan. Okey, saya masukkan bahan perbincangan berkumpulan. Saya masukkan link Jamboard.
Kalau kita ada link Jamboard, just copy sahaja link Jamboard dari Jamboard murid dan masukkan ke dalam URL ni. Okay, paste di sini. Okay, apakah yang ada kat situ? Kita tulislah bahan. Okay, Jamboard. Tulis saja Jamboard. Jamboard Group 1. Okay, jadi murid dah tahu. Dia just click saja. Boleh digunakan semasa sesi perbincangan. Okay, seterusnya boleh masukkan juga GIF Search. Masukkan, tarikkan ke sini. Dan kita akan dibawa ke GIF Search. Apa yang perlu dibuat adalah type saja transparent GIF. Okay, transparent GIF. Mungkin mana yang bersesuaian untuk dimasukkan ke dalam kelas. Bolehlah. Ambil je mana-mana. Okay. Kita boleh pilih mana-mana yang bersesuaian. Jadi kena explore lah supaya kita dapat yang lebih cantik dan bersesuaian dengan PDPR tersebut. Okay, seterusnya sign. Okay, dalam kelas kita ni kita sediakan signage. Dalam kelas kita, kita sediakan signage. Contoh, kalau kita ni ambil sign dekat sini, tulis murid kena diam ke, okay, silence. Apa teks yang kita nak masukkan dekat sini, just click saja. Okay, sebagai reminder semasa mereka berada di dalam kelas, okay, keep silent. Okay, ataupun kita nak bawa ke depan ni, dekat pintu masuk kelas. Ada satu lagi signage. Apa peringatan yang kita nak remind murid supaya mereka tak buat semasa berada di dalam kelas? Ataupun mungkin kita nak masukkan signage untuk jangan bising piano ni. Okay, piano ni saya letak kat sini. Okay, saya tak berada dalam range piano jadi tak dengar. Okay, kita masukkan dekat sini sign. Apakah subjek yang sedang berlangsung pada waktu tersebut? Okey, macam kita pergi kursus kan? Kita buatlah date. Okey, tarikh berapa hari bulan? Tarikh hari ni kita buatlah 9 September 2021. Dan dia punya venue. Venue kat mana? Okey, date. Masukkan topik ataupun subjek. Subjek English. Okay, jadi murid tahulah mereka sekarang berada di dalam kelas untuk subjek bahasa Inggeris. Ni dekat pintu masuk. Gunakan fungsi signage. Okay, bila kita dah edit ni semua, bila kita dah edit dan dah complete, jadi kita bolehlah share kepada murid. Bagaimana untuk share? Okay, bagaimana untuk share? Just click saja di button share yang ada dekat atas ni. Klik share dan share room ataupun share space. Seeloknya kita share room. Sebab kalau kita share space, nanti murid tak tahu nak masuk room yang mana. Okay. Okay, copy saja share dan copy URL. Bolehlah dihantar link tersebut ke dalam grup WhatsApp kelas ataupun dalam grup Telegram ataupun di dalam Google Classroom sendiri. Masukkan dalam Google Classroom, beri arahan kepada murid untuk klik masuk dalam room. Okay, jadi murid akan klik dan mereka boleh masuk di dalam room yang telah disediakan. Ini adalah link untuk kelas. Jadi link ni boleh digunakan secara permanent kerana kalau kita tak buka room tersebut, murid tak boleh masuk. Kalau tak ada, mereka tak boleh masuk dan tak boleh bersembang dalam room tersebut melainkan dengan kehadiran host yang ada di dalam room tersebut. Okay, kalau kita share space, jadi mereka akan dapat semua. Tak tahu room mana nak masuk. Kita kena bagi arahan lagi. Setelah tamat kelas dan setelah murid-murid meninggalkan kelas tersebut, okay, guru boleh exit room. Bila dah exit room, kita akan nampak dekat sini setting and privacy. Just click saja di sini. Kita tengok privacy setting yang ada. All registered or unregistered. Kalau kita nak room ni adalah selamat, pastikan only registered users can access this space. Kalau tanpa kehadiran host, jadi murid tak boleh nak masuk ke dalam room tersebut. Di dalam setiap room ada diberikan setting untuk dijaga oleh host.
Kita tengok dekat sini setting ada edit name. Kalau nak tukar, tiba-tiba nak tukar nama kelas lain ataupun nak tukar untuk function lain, boleh tukar saja di sini. Tapi tak risau sebab kita boleh buat banyak room. Okay, close room. Ha, ni adalah sangat penting supaya bila kita dah close room, maksudnya guest tak boleh nak masuk. Okay, guest will not be allowed to join this room. Co-host will still be able to join. Kita dah lantik co-host secara tetap, jadi co-host boleh masuk. Mesti ada host dan juga co-host, jadi murid boleh masuk ke dalam kelas tersebut. Kalau tak ada, jadi mereka tak boleh masuk ke dalam kelas. Okay, murid boleh masuk dengan kehadiran host saja. Sinilah privacy untuk room yang telah disediakan. Jadi selepas habis sesi PDPR, murid keluar, cikgu pun keluar, jadi room tersebut kosong. Murid tak boleh akses tanpa kehadiran guru. Sekian saja perkongsian dari saya berkenaan dengan penggunaan QMO Space dan diharap ia dapat memberikan manfaat untuk mengadakan satu sesi PDPR yang lebih menarik dan dapat menarik lebih ramai lagi murid untuk turut menyertai. Sekian, terima kasih.